Okay, come on, Dick. Ya, korang sendiri tengok, korang sendiri dengar. Tengok macam mana padunya. Sekejap kita tengok cara dia, meh. Kita tengok cara nak set up. Okey bang, set up bang, set up. Kita bagi orang balas pantun hari ni. Kita bagi orang balas pantun hari ni. Kita kata bukan hanya di kampung lah. Suasana macam ni, kita rindu lah sebab dulu-dulu biasanya suasana macam ni hanya kita main dekat kawasan kampung. Tapi kita sekarang ni dekat bandar pun kita boleh ada suasana kemeriahan dia panggil. Okey, tengok cara-cara nak set up dia mula-mula. Mula-mula apa? Kabat. Okey. Mula-mula kita set up kabat. Kak. Okey, kabat. Ni PVC kita guna pipe PVC. Ni resepi turun temurun, bukan kata main kocok-kocok bubuk perfume dak ni. Okey, kabat tu kita kena basahkan ke apa? Kita basahkan kabat. Okey, kita akan sembak guni. Get ready. Raya sudah datang. Okey. Ya, okay, kita tunggu dia bakar. Kita tengok api mana api. Ni suasana macam ni biasa. Kita dulu dekat kampung nak cerita gambar ni bukan nak bohong ni, kita tengok betul-betul ni. Hampa tengok ni sempoi tak sempoi. Tak, kita tengok lah. Weh, tak jadi. Okey. Tu dia bang, bergegak aku kat sini. Tu dia, sempoi.